Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan mengurniakan pembebasan awal kepada 13 banduan di beberapa penjara di Malaysia bersempena Hari Kebangsaan ke-63 hari ini. Cik Sabri, Cik Jaafar, antara 13 banduan yang mendapat perkenan Yang di-Pertuan Agong pada tahun lalu. Cik Sabri dijatuhi hukuman penjara sepanjang hayat pada tahun 2000 atas pertuduhan melancarkan perang terhadap Yang di-Pertuan Agong ketika menyertai pertubuhan Al-Ma'unah. Perkenan itu sememangnya memberi sinar baharu kepada individu berusia 51 tahun itu apabila dia dapat menyambut bulan Ramadan bersama ibu tersayang Romah Karim yang berusia 79 tahun. Bersyukur. Tuhan buat malam tu macam duduk lapar itulah, tak tidur lah malam tu, puasa syukur lah. Alhamdulillah lah. Kalau dah tak itu tu lah, tak pergi tu masa tu, tak pergi dah lah kajian pun duduk rumah harapan nak suruh itu lagi lah. Nak cari makan tu. Tu lah. Maksud dia nak subjaya. Ada masuk peluang gigi masjid tu dekat kot. Tak apalah.